Janganlah ni. Duit, duit, duit. Ni Yami. Ni Yami nak bunuh bat ni. Ah, mana? Mana bat? Batman. Aduh, ya Allah. Batman saya jahat. Tengok, tengok, tengok. Hey, come, come. Come to daddy. Ha. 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 Ayo. Bodoh bat. Dia jadi jahat. Batman jadi jahat. Eh, boleh tolak lah ni. Wow. Tak meletup pun. Kalau habis pukul meletup tak? I die again. No, oh, bodohnya. Bodoh spider ni. Varian tak suka makan. Lah. Tengok, tengok, tengok. Habis bunuh dia. Ayya. Oh. Berjaya. Bob. Yeah, woo, kena trap lagi. Bengong trap lagi. Bek, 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 bek. Apa benda ni? Bek, bek, bek. Apa benda ni, Anik? Kuning ni? Baju tidur? Aisyah! Baju tidur! Dashing! Tu, tu, tengok tu. Tak boleh pakai tu. Macam Superman tak? Aisyah! Tengok habis buat. Abi, tunjuklah tadi. Tu, tu, tu. Habis lompat. Jadi, eh. Hantu! Kita lawan dengan shopkeeper lagi. Lagi sekali. Asyik, tengok lah dia orang belakang sini. Ingat tak? Ani ingat, ingat dia jadi gila. Dia macam ni. Bom, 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 bom. Tu, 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 kat bawah tu. Dia ada shotgun. Ayah ni habis. Bom, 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 bom. Eh, habis nak petak bom ambil lari. Teroris. Tapi dia pendek. Dia pendek. Dia tak sampai. Oh, kena, kena. Ya Allah. Bahaya, bahaya. Dia sampai, dia sampai. Oh, lompat. Abi dah menang, Abi dah menang. Abi dah kalah. Shotkeeper tak ciri. Dia main di shotgun ni. Kat sini, kat sini, kat sini. Pasang bom. Ayo. Bom tu dia. Okay, okay, okay. Dia dia boleh bom dua petak je. Dua kotak sahaja. So dia letak kat sini. So atas tu terbuka. Okay, guna tali. Hop. Bo. Kenapa dia pingsan? Dia kena traps. Dia kena trap. Oh. Tengok dia jalan lari kat gila. Wow. Apa yang goyang-goyang tu? Dia bergoyang. Oh, bagus. Bagus. Ali datang. Ali datang. Oh no. Run. Run for your life. Run. Run for your life. Oh my god. Wow. Abi kena spikes. Tengok Abi tenggelam perlahan. Oh no! I'm gone. Ani dah makan Abi. I've gone to heaven. Ani dah makan. Ani dah bawa Abi ke. Ani bawa Abi ke heaven. Tengok ni, tengok ni, tengok ni. Tengok ni. Bumerang terhebat. Dalam semesta. Ghost, ghost lagi. Ani ghost. Ani datang. Abi Ani datang. Bodoh bumerang tu Ani. Abi Ani datang. Abi datang. Abi Ani datang. Abi nak, Abi nak bunuh Bob. Abi nak bunuh Ani. Abi nak bunuh Ani. Wow. Tak loot. Oh, tak sebaik. Sebaik tak kena bat. Ah, bodoh geng. Abi dah ada escape dari Ani. Wah. Wah. Baik tak? Tengok-tengok Abi nak sacrifice kalau
diterima tak sacrifice Abby? Kali accept your sacrifice. Hiking boot. Benda ni Abby boleh pijak orang. Abby boleh pijak orang ni. Spike boot. Spike boot. Mana mana hantu tu Abby nak pijak hantu. Apa tu Abby nak pijak spiders? Pijak sahaja. Oh, tak mati pun? Ah, hantu datang. Hantu datang. Anik datang. Abby, cepat Abby dengan Anik. Oh, kenapa? Abby. Abby yang senang. Abby crush. Abby crush. Patut saya tengok. Tak jadilah. Tak jadilah bunuh.